Assalamualaikum dan selamat pagi. Yang berbahagia, Datuk Mah Hassan Umar, Presiden KL Braille Resources. Yang berbahagia, Puan Muazziah binti Syarudin, Ketua Pustakawan Perpustakaan Universiti Teknologi Malaysia. Yang dihormati Profesor Madya Dr. Zahir Hamdi Mat Zain, Profesor Madya daripada Fakulti Kejuruteraan Universiti Teknologi Malaysia. Yang berbahagia Encik Muhammad Dini Karim, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Princess Elizabeth Johor Bahru, pegawai-pegawai kanan universiti, dekan-dekan fakulti, pengerusi sekolah, timbalan-timbalan ketua pustakawan, ketua-ketua jabatan, tuan-tuan, puan-puan serta hadirin yang dihormati sekalian. Bagi memberkati majlis, sama-sama kita bacakan umur kitab Al-Fatihah. Alhamdulillah, setelah berakhir sesi perkongsian ilmu oleh Profesor Madya Dr. Zahir Hamdi, kini kita beralih ke sesi perkongsian ilmu yang seterusnya yang akan disampaikan oleh yang berbahagia Datuk Haji Mah Hassan Omar, pengarah urusan KL Braille Resources. Untuk makluman hadirin sekalian, dengan menampilkan tema hashtag Baca Celik Hati, Perpustakaan UTM mencipta kelainan apabila program Semarak Dekat Membaca ini bersinergi bersama unit kluster kebintaraan bahasa dan pusat sumber Datuk Mah Hassan dan juga Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Princess Elizabeth Johor Bahru. Melalui tema ini juga, pihak Perpustakaan UTM percaya ia boleh diterjemahkan sebagai usaha membangun dan memperkembangkan minat serta keperluan membaca bagi murid berkeperluan khas, khususnya dalam kategori kurang upaya penglihatan. Secara simboliknya, kesungguhan insan istimewa ini menerokai ilmu melalui pembacaan diharap memberi inspirasi kepada masyarakat secara keseluruhannya bahawa membaca itu mencelikkan hati. Sebelum memulakan sesi perkongsian ini, izinkan saya untuk membacakan sedikit pengenalan tentang Datuk Haji Mah Hassan Omar. Yang berbahagia Datuk Haji Mah Hassan bin Haji Umar merupakan Presiden KL Braille Resources. Beliau juga merupakan bekas murid SKPK Princess Elizabeth Johor Bahru yang telah menempuh sejarah sebagai orang buta pertama di Malaysia yang ditauliahkan sebagai peguam bela dan peguam cara. Perkongsian ilmu yang akan disampaikan berkenaan dengan inovasi Braille ini sangat bermanfaat untuk pelajar-pelajar kelainan upaya, guru-guru pendidikan khas, guru-guru kaunseling serta bimbingan kejayaan serta ibu bapa penjaga anak-anak kelainan upaya. Para hadirin yang dihormati sekalian, tanpa membuang masa, saya ingin menjemput dan mempersilakan yang berbahagia Datuk Haji Mah Hassan Omar untuk berkongsi ilmu dan pengalaman beliau tentang inovasi Braille dalam mencorak kejayaan masa depan kanak-kanak kurang upaya penglihatan. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Saudara pengerusi majlis yang saya hormati, Ketua Perpustakaan UTM
para pensyarah, sahabat saya, guru besar sekolah SKPK Princess Elizabeth dan guru-gurunya, para siswa-siswi kaki tangan UTM, para hadirin yang saya kasih sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tajuk yang ada di depan saya ialah inovasi Braille dalam mencorak kerjaya OKU penglihatan. Di sebalik tajuk itu, my proposition atau proposisi saya yang ingin saya kemukakan ialah bahawa pengetahuan Braille berperanan penting untuk kecemerlangan pendidikan, malah akan memantapkan kerjaya masa depan kanak-kanak OKU penglihatan. Oleh kerana banyak huraian saya nanti akan merujuk kepada aktiviti KL Braille Resources, izinkan saya dengan pertolongan bahagian teknikal untuk menunjukkan satu video ringkas mengenai KL Braille Resources. Silakan. Pada 15 Julai 2004 membawa amanat yang jelas bagi membantu OKU penglihatan mengakses maklumat dan ilmu dengan lebih berkesan melalui sistem Braille. Pengasas KLB yang berbahagia Datuk Mahasan Haji Omar juga seorang cacat penglihatan anak kelahiran Besut Terengganu. Beliau mempunyai lulusan ijazah sarjana Undang-Undang Southampton University England dan ijazah sarjana muda Undang-Undang Universiti Melaya telah mendapat pengiktirafan Malaysia Book of Record sebagai orang buta pertama menjadi peguam Malaysia. Di samping profesi peguamannya, beliau aktif dengan kerja-kerja sukarela memimpin pertubuhan orang cacat penglihatan Malaysia selama 10 tahun, Persatuan Orang Cacat Penglihatan Islam Malaysia 13 tahun, Gabungan Persatuan Orang Cacat Malaysia 8 tahun dan Persatuan Catur OKU Malaysia selama 8 tahun. Manakala, pada tahun 2006, beliau mewakili Malaysia ke Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu berkaitan Convention Hak OKU. Kini, beliau lebih fokus memperjuangkan hak OKU penglihatan mendapat ilmu dan maklumat melalui sistem. Pentadbiran syarikat KLB berpaksikan kepada empat departmen: Human Resource, Marketing and Finance, Brand Production dan Gallery Brand and Info. KLB berbangga dengan stafnya yang berdedikasi serta berkemahiran tinggi. Dalam tempoh 10 tahun kebelakangan ini, KLB berjaya mengekalkan status peratusan staf OKU biasa melebihi 50%. Penghasilan buku Braille. Aktiviti utama syarikat ini ialah menghasilkan buku Braille. Proses menghasilkan buku Braille bermula dengan memasukkan data ke dalam sistem komputer. Dokumen teks yang telah disemak akan
disalurkan ke unit print untuk inisiatif mentranskripsi. Buku print dicetak menggunakan mesin pencetak print atau print and roll. Satu aspek penting dalam penyediaan buku teks sekolah ialah pembinaan gambar rajah timbul. Dua kaedah yang digunakan ialah kaedah manual. Golongan cacat penglihatan. Sekian, terima kasih.